Hey guys, welcome back to my channel. So I officially started my internship, although I already have a few weeks head start, but whatever. So it's still not really early, but I'm early and I'm still waiting for others to come. And I'm so hungry, I'm gonna have my breakfast. Bye-bye! Morning! Hari yang malam! Kenapa? Langgar putih meja! Pagi yang indah untuk langgar. Hai, saya belajar LI baru. Baru habis kerja, first day intern je. Wah, dekat situ peramah je. Padahal dah lama kenal. Acah-acah je. So ni persatuan orang-orang bekerja je. Persatuan orang-orang bekerja. Ni dah start kerja, ni baru start kerja. Lepas ni kita nak ambil seorang lagi yang betul-betul baru start intern lah. So, kita orang nak pergi makan ke KL. Jauh ya, Nana. Sekali-sekala. Dah bekerja, makan KL lah cik. Wow. Gaji tak masuk lagi. Sebenarnya aku nak drive. Tapi macam ada orang tu dia offer tau. Aku macam, aku tak cakap pun nanti kau drive tak. Aku macam, jom pergi makan ke tu. Tak pernah nanti aku drive. Dia tak payah cakap pun aku dah tahu dah. Minta lah tolong orang. Member tu kat office. Mana? Mana? Pergilah tengah. Kau mana? Weh, itu bukan bodoh. Aku punya cari ke bawah tu weh. Bawalah. Serah. So, saya dah habis intern je. Dah habis intern baru hari. Satu hari je. Terus pergi KLCC eh. Satu-satu. Terus banyak duit. Satu hari, satu intern, terlalu banyak duit. Terpaling Melayu. Terpaling Melayu. Aku dah lah first day. Kau ingat tak jam ke? Ha? Kau ingat depan kau je daripada dekat? Bukan. Bukan. Aku ni pelajar, aku dah lah first day. Lepas tu keluar paling lewat rasa macam cemerlang gila. Sampai tak ada orang sumpah. Lepas tu Danny pun tak ada pula. Aku macam mana ni. Setakat keluar, keluar lambat tapi setakat melepak dekat bawah meja. Dia tak payahlah. Tengok. Kita tak kira. Jangan weh. Malu. Aku keluar kedai sekejap ni. Kita dah nak kira, you know. Pilih. Korang makan nasi macam tu ke? Tengoklah. Ush, dah kau nyasu. Yaks. Aku dah agak tadi ni. Yaks. Jom main game? Jom main game. Bang, tak apa bang. Pakai bang. Bang, pakai bang. Dia tengok mata je. Mata saya rosak je bang. Tengok ada orang cakap selalu lelaki je. Terima kasih dah ini kerana membelanja. Terima kasih Siti. Kerana datang di KL Terus Cinta. Baik, terima kasih datang. Kira. Nanti datang lagi. Tak nak. Datanglah. Pergi ni pula. Pergi ni pula? Pergi ke mana? Nak pergi mana? Pergi food court tu. Food court pula, food truck tu. Oh, dia nak juga food truck tu. Aku dah, aku tengok ramai orang pergi situ macam famous-famous je. Aku rasa itu yang paling famous ni lah yang dulu dia pergi dengan kawan dia tu. Aku tak nak pergi tempat yang dia pergi. Aku faham lah. Cinta lah. Hari ni, bye-bye. Kenapa kau tak banyak sangat buat video? Buatlah video lagi. Nanti macam mana kau nak cut-cut konten-konten tak, dia banyak buat. Dia dah upload tapi dia tak, dia private kan? Yep.
Kenapa? Lepas tu release lambat-lambat pula tu. Takkan aku nak release hari-hari. Maksudnya kau dah upload tapi kau private kan? Sebab aku tak buat cover. Every 2 days ke? Haa, we boleh jadi. Ini seminggu sekali penat aku nak menunggu. Noted. Kau buat? Nanti lagi dah banyak content. Kali seminggu lah. Dua kali seminggu ke kadang. Nanti tak, aku rasa lama juga berjanggut. Okay. Fans terkena, fans kau lagi. Tolong appreciate fans kau. Aku tengok kau setiap video kau. Dua hari sekali eh. Bye bye. Nanti datang lagi. Pasal memang nak tinggi. Bagi tahu pula. Terima kasih. Tak apalah, ambil barulah. Uish. Bagi Siti lah yang ni ganti ni. Gaji RM1,000. Gaji RM1,000 je pula. Patut naik tangga ke? Patut naik LRT pula. Naik LRT. Wow, ada lift ke? Ada lift. Kenapa kau nak naik tangga? Kau tinggal apa? Tak, naik lift lah. Tak, sebab dia punya design ni macam kalau naik ni kau boleh jadi straight sampai rumah. Dia macam nampak je ni tapi gabung antara shadow tu. Lepas tu kalau aku nak naik lift, naik di tengah sana lah. Kau faham tak? Aku tak faham. Kau faham ada ini, faham kan? Nah ini lah. Bagi aku proses. Tak, ini. Contoh kan, blok lift tu kat mana? Lift tu kat tengah-tengah tu. Dah tu sanggup pun kat tengah. Sampai tahu. Wei. Ya. Buka bos. Spek mata murah kan. Aku nak beli spek mata aduh. Ya Allah, semua benda motor nak beli. Spek mata nak beli. Motor tu city aku beli. nanti teman aku pergi Sungai Wang lagi macam ni. Tengok dia beli. Wei, kau itu memang suggestion korang ke dia yang nak? Dia yang ajak dia yang betul. Punya kawan TIKL dia punya suggestion. Kuasa. Kawan TIKL. Ini Obita. Orang Jerman tolong eh. Tolong. Awi, lepas tu dia pergi dengan korang tu apa function korang? Kita orang tolong teman survey. Lepas tu dia pergi beli, dia pergi dengan kawan dia. Oh, jadi kau punya pendapat tak guna lah sebenarnya? Lala dia pergi kedai yang waktu kita orang pergi tu tak pergi. Faham tak? Maksudnya macam kita orang pergi tiga kedai kot. Aku rasa sia-sia tak? Aku cakap tadi. Aku rasa sia-sia. Datang lagi. Bye. Jangan kerja. Bye. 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 Bye.